哎，你好，你好。以前住你对面的嘞。那你是江乐哥哥的？江乐叔叔。江乐叔叔。对面啊，双眼小子啊。好好好。来，拍一张照片。三二一。为了我能第一个，来第一个就颁给人。第一个颁给人。旁边。Masuk lagi dia kesian. Hey YB, YB tunggu tiket sini. Ada YB. Ya YB.Saya bagi menunaikan tanggungjawab mereka, dan inilah yang kita nak lihatkan, iaitu semangat kebersamaan untuk keluar. Bukan saja kita nampak sebagai sebuah keluarga besar dalam peluang, malah semangat untuk menentukan masa depan mereka di N29 Mahkota. Untuk kursi mundi yang tak keluar, yang tak keluar. Okey, buat semua pengundi-pengundi di N29 di mana saja anda berada, ingatlah hari ini merupakan hari penentu untuk masa depan kita semua. Masa masih panjang lagi. Pusat mengundi boleh dikatakan buka ada yang sampai pukul 5 dan sampai pukul 6. Apapun, kita sama-sama kita turun, kita buktikan pada negara bahawa Keluang sudah bersedia untuk menentukan masa depan kita semua, InsyaAllah. Thank you. Apa pun, terima kasih semua. Terima kasih. Satu. Boleh. Sini. Okay, saya gerak dulu semua.